guna gunting. Kenapa guna gunting? Retam. Beagle lah. Siapa buat? Abigail. Abigail buat apa? Kakak saya Abigail. Okey, Abigail tu buat apa? Dipotong. Potong apa? Potong tangan saya ni. Tengok-tengok, tunjuk-tunjuk ke atas. Oh, dia potong ke? Ya. Kenapa dia potong, sayang? Sebab Abigail tu kakak saya. Dia nakal. Abigail tu nakal ke? Sebab dia kata saya, saya nak lukis saya. Saya nak lukis saya punya yang santai matahari. Okay. Saya lukis untuk matahari saya. Okey, kenapa tak bagi tahu dengan cikgu? Cik, semua cikgu nama. Cikgu cakap apa? Cikgu susah kali masa di tangan saya ni. Oh, iya ke? Kakak cerita tu kan. Kelakar. Saya takut cerita yang hantu. Puteri takut cerita hantu? Tak, bang. Cerita tu cerita masa. Monster. Monster. Ya. Oh, ya ke? Saya ceritanya nama monster. Oh. Itu warna pink saya. Puteri suka cerita apa? Saya suka monster warna pink. Warna pink? Ya. Yeah. Okay. Warna pink வந்து மலையில எப்படி சொல்றது? Tiga warna pink dan masa warna pink. Lah, warna pink ke மலையில எப்படி சொல்றது? Bahasa Melayu apa? Warna pink tu. Bahasa Melayu English. Bahasa English. Ya, English, okay. Warna pink எப்படி சொல்றது? என்ன கலர்? Merah jambu. Merah jambu. Oh, warnanya. Semua tengok haiwan saya warna merah jambu. Oh, ya ke? Ya, saya tak warna biru. Saya suka warna pink saya. Okay. Putri sayang Atta ke Amma? Amma Atta. Ya, rombo berikan. Atta! Atta sayang sonya. Kentang ke? Sayang. Sini. Putri ke pun aku dah berikan, Ma? Suka. Suka? Yang kecil. Kecil? Ya.